Bismillahirrahmanirrahim. Saya Hajah Khuzaimah binti Sulaiman. Mula melibatkan diri dalam bidang pendidikan selepas tamat ijazah sarjana muda pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Sepanjang perkhidmatan saya, khususnya semasa saya berkhidmat sebagai pengetua, banyak pencapaian yang telah kami terima, yang berjaya kami perolehi. Di antaranya yang paling berprestij pada pandangan saya ialah Anugerah Kualiti Menteri Pendidikan. Sumbangan saya dalam bidang pendidikan ini, selain daripada mengajar dan juga sebagai pemimpin di sekolah, alhamdulillah saya dapat peluang berkongsi pengalaman dengan rakan-rakan guru di seluruh negara dengan menyampaikan ceramah, khususnya berkongsi pengalaman dengan para guru. Saya juga adalah penceramah integriti. Dan selain daripada itu, saya juga mendapat jemputan sebagai panel dalam forum-forum yang dianjurkan, bukan sahaja di Negeri Sembilan tetapi juga di negeri-negeri lain. Semasa saya dan rakan-rakan senior consultant di IAB, kami telah berjaya menghasilkan satu model. Model ini telah digunapakai untuk membantu pemimpin-pemimpin sekolah sehingga ke hari ini. Selain itu, alhamdulillah saya juga telah berjaya menghasilkan 4 judul buku. Kepada guru-guru yang masih berkhidmat dalam bidang pendidikan ini, saya sukalah menyeru melalui pengalaman saya, apabila kita mendidik anak-anak ini dengan ikhlas, dengan integriti, insya-Allah kita akan dapat hasilnya. Saya ingin menyarankan supaya yang masih berkhidmat gunakan tagline saya, iaitu anak yang baik mendengar kata. Kita menjadi guru bukan semata-mata untuk mendapat gaji. Lebih dari itu, tentunya kita untuk membangunkan anak bangsa, memandaikan bangsa. Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ungkapkan kepada Kerajaan Negeri Sembilan di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad Hassan. Terima kasih juga kepada Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan di bawah pimpinan yang bahagia Datuk Hajah Kalsum Khalid serta pegawai-pegawainya, pegawai pendidikan daerah. Dan juga saya tak lupa kepada bekas guru saya yang mendidik saya dari sekolah rendah sampailah memperolehi ijazah. Demikian juga terima kasih kepada keluarga saya, suami, anak-anak dan juga arwah ibu bapa saya lah. Selain daripada itu, guru-guru yang pernah bersama dengan saya serta semua pelajar yang pernah saya mendidik dan membimbing mereka.